Okay guys, apa khabar? Hari ni kita jalan-jalan main-main eh. Sebenarnya orang Malaysia memang berat tangan. Kenapa mereka berat tangan? Sebab mereka malas nak tekan like, malas nak tekan subscribe. Okay, kalau boleh tekan like, subscribe dan komen I love you lah. Terima kasih. Okey, saya tunjukkan lokasi dulu eh. Ini ialah pusat perabot Bandar Kelang. So, lokasi ialah seberang lah. Seberang daripada pusat pusat perabot Bandar Kelang. So, jom kita tengok apa kereta-kereta yang ada kat sini. Kita mulakan daripada sebelah sini lah. Ini ialah kereta orang MLM kan. Orang yang suka MLM Forex semua. Oleh kerana hari ini ialah hari Ahad, office tak buka, so maka saya tak ada harga dan tak ada spek. So saya tunjuk kereta saja. Ini ialah kereta dia. Saya lalu dekat Kelang, so saya nampak, saya stop lah. Ini ialah Ford Mustang. Boleh nampak rim dia begitu merecik sekali. Hehehe, jangan main-main. Okey. Sebelah apa-apa, kereta ni nak keluar, so saya tunjuk kereta ni dulu. Ini ialah Range Rover. Apa ni? Kita tengok kat belakang. Range Rover Sport. Okay. Range Rover Sport. HSE SD V6. Nampak cantik ya? Kita tengok dekat warna dekat luar. Ha, tengok dalam matahari warna hitam. Fui, merecik boy. Jangan main-main. Ha, tengok nampak hitam. Cantik ni. Dalaman dia ada interior warna merah tu. Memang cantik. Okay, siapa berminat boleh call nanti saya akan bagi nombor telefon eh. Dia dah keluar kereta tu, kita boleh nampak bahawa sini ada sebiji Mercedes C-Class. C-Class ni apakah tahun dia? 2017 eh. Ini ialah C200 SE Special Edition. Kita tengok kat depan. Dia punya bumper biasa-biasa je. Dekat tepi rim biasa eh. Ini ialah standard lah. Standard spec. Spec standard. Ini pula ialah apa? Mercedes C300 AMG 2019 eh. 2019. Ini ialah coupe lah, coupe. So melengkung, cantik. Datang dengan AMG, datang dengan bumper diamond grill. Memang cantik. Kita tengok kat tepi. Ini dia pemandangan tepi. Warna perak boleh tahan lah. Okey, ini ialah dia punya. Jika anda minat kereta ni, ambil nombor ini 7689-2. Masa call boleh tanya. Okey, dia datang dengan kalau tak salah sunroof. Kita tengok. Sunroof ke moonroof? Moonroof. Sorry, bukan sunroof. Okey, nanti kita tengok dalam eh. Kita tengok luar dulu. Kita survey kat luar dulu. Ini belakang dia. Tengok begitu cantik sekali. So nice. Datang dengan diffuser kat belakang. Okey. Dan ini pula E350. Kita boleh nampak perbezaan eh. Perbezaan antara E350 dan C250. Tengok begitu lain eh. C nampak lebih kecil, lebih feminine. Dan E nampak lebih gagah. Belakang dia lebih panjang sedikit. Nampak? Lebih macho lah. Jangan main-main. Okay, dia pun datang dengan trim chrome dekat bawah dan dia punya diffuser ada dekat bawah eh. Tengok, lebih kurang sama tapi lampu dia beza sikit. Yang E-Class Coupe dia punya lampu signal di atas, reverse di atas, warna putih di atas, manakala C reverse di bawah. Kalau nak bezakan macam ni lah, kita bezakan. Kalau tengok dari tepi dia punya side profile antara E dengan C boleh nampak. E lebih panjang sikit.
kaki lebih megah sikit. Datang dengan rim AMG juga, tapi ini ialah spek lain eh. Spek lain. Rim dia spek lain sikit. 275/35R19. So kita tengok apakah spek kereta ni. Ini ialah tahun 2019 E350 eh. 2019. Siapa yang minat kereta ni, ambil nombor yang ni. 9404-2. Itulah nombor identiti kereta. Masa call boleh tanya. Saya nak tahu apakah harga 9404-2 Mercedes E350 ataupun 7689 Mercedes C250. Okey. Belum habis cerita dengan kereta Mustang ni, kereta MLM, Forex semua. Ha, ada dua warna eh, warna merah dan warna kelabu. Yang kelabu ni nombor dia ialah 9998. Dan yang ini nombor dia ialah 0710. Okey. So dia punya rim berbeza eh. Yang ni rim beza sikit. Rim yang ni lebih sopan lah. Lebih sopan. Nampak? Ha. Okey, kita tengok spek kereta. Mungkin dia lain. Saya tak pandai Mustang lah. Ini ialah tahun 2016 Mustang eh. 2016. Manakala yang ini pula. Tahun berapa ni? Ini 2018. Oh, yang ni lebih baru. Yang merah lebih baru eh. 2018. Nampak? Okey, dia tak bagi spek apa-apa. So, masa korang call, kau boleh tanyalah apakah spek dia. Kalau kita tengok daripada luar, saya tak pandai. Oh, lampu dia lain. Lampu ni, lampu yang baru 2018. Lebih sharp. Manakala lampu 2016, lampu fashion lama. So maka lampu dia fashion lama, dia punya rim fashion lama. Okay, saya tak tahu beza lah. Bila cakap pasal Mustang, saya tak pandai. So saya tunjuk semua kereta yang ada kat sini dulu sebelum saya tunjuk satu persatu eh, luar dan dalam. Oh, ini pula apa? Range Rover apa? Kita tengok eh. Apakah spek kereta ni? Ini ialah SVR boy. Jangan main-main. SVR. Apakah makna SVR? Special Vehicle Operations. Macam apa ni? Macam SWAT lah. Jangan main-main. Ini pula lagi sedikit. Warna biru eh. Warna biru. Ini ialah 2018. 2018. Apakah spek kereta ni? Saya tengok eh. Saya tengok. Oh, autobiography boy. Autobiography merupakan salah sebiji kereta generasi dulu yang paling high spec sekali. Autobiography eh. Dulu kereta ni kalau tak salah mungkin 1 juta lebih. Sekarang dah murah lah. Murah sikit lah autobiography. Okey, ada 2 biji S5 eh. S5. Audi S5. Okey, yang putih tarikh lahir 1945. Dan yang biru eh, yang biru 8702. Okey. Korang minat, korang kena ingat nombor-nombor ni lah. Kedua-dua ni lebih kurang sama. Dia punya warna saja yang berbeza. Tengok ni. Yang ni warna biru. Yang ni warna putih. Rim pun sama. Mana lebih segak, mana lebih cantik. Kita tengok daripada sebelah sini. Dia punya spek lah. Okey, tahun 2018. Audi S5. Dari depan saya tak ada ruang eh. So saya tunjuk macam ni. Okey, dari depan macam ni. Yang yang biru nampak lebih jelas. Ini rupa yang biru. Dan sebelah sini ini ialah Range Rover SVR. Tengok begitu gagah sekali. Tengok depan dia. Hui, cantik boy. Oh, tak boleh tahan. Okey, ini ialah tahun 2018 eh, Range Rover 2018. Kau nak tahu apakah tarikh lahir dia? Kau datang 3404. Okey. Yang autobiography tak apa. Kau cakap saja warna biru autobiography, dia orang tahu. Okey, so jom kita tengok kereta satu persatu eh. Satu persatu. Di belakang
Di belakang juga ada kereta seperti Alphard dan Velfire. Ada banyak ada banyak Alphard Velfire. So kawan-kawan yang minat Alphard Velfire, ada Toyota Harrier, Lexus RX 350, Volkswagen R-Line, semua ada kat belakang. So